Kalau kita zoom sikit, boleh dipakai di bahagian muka dan tangan. Melembapkan kulit muka. Dia boleh mencerahkan kulit muka dan boleh dijadikan sebagai sunscreen. Tekstur dia sangat ringan, so dia sangat full coverage. Senang untuk di blend menggunakan beauty blender. You guys boleh tengok sendiri, very easy to blend menggunakan beauty blender. Wow, kelebihan foundation ni bukan saja dia full coverage, mana ada bercampur, tahan lama, merawat jerawat juga. Maybelline MAC ni boleh dijadikan sebagai blusher dan eyeshadow. Wow, easy, sangat mudah ya untuk tanggalkan. Wow, makeup remover daripada Luxe ni sesuai untuk semua jenis kulit, especially untuk sensitive skin. Rasa yang fresh dan melembapkan kulit.